Kamus Besar Bahasa Indonesia KBBI. Agama adalah ajaran sistem yang mengatur tata keimanan, yakni kepercayaan dan peribadatan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa serta tata kaedah yang berhubungan dengan pergaulan manusia dengan manusia serta lingkungannya. Dengan pengertian ini, maka semua yang disebut agama, termasuk Islam, adalah sama dan sederajatnya. Kalau kita tengok sekarang ni, kalau agama semua sama. Yahudi, Kristian, Islam, Hindu, Buddha, Konghucu ni kan. Masing-masing merasa benar kan. Sebab tu kalau agama hari ni kalau agama Islam, orang yang agama Islam dia kata dia lah yang terbaik. Kalau orang Buddha pun dia kata dia lah terbaik. Sebenarnya kesalahfaham tentang din tu pada agama, maka manusia tu jadi sekta-sekta kan, jadi kelompok-kelompok tu. Okey, terus bro. Okey, dua hal mendasar yang harus segera diluruskan terkait din al-Islam. Yang pertamanya, makna din al-Islam sebagai suatu sistem hukum Allah yang mengatur hidup dan kehidupan setiap makhluk di alam semesta, khususnya umat manusia, baik dalam hubungannya dengan Sang Pencipta, dengan sesama manusia dan dengan alam sekitarnya. Kalau kita tengok surah ni, Ali Imran kan, surah 3, 83, 85. Boleh kita tengok, bro? Apa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ard tau'an wa karhan wa ilaihi yurja'un. Qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyyun min rabbihim la nufariqu bain ahadim minhum wa nahnu lahu muslimun. Wa man yabtaghi ghairal islam madina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Maka apakah mereka mencari din yang lain dari din Allah? Padahal padanya lah menyerah diri segala apa yang di langit dan di bumi. Kalau di langit tu, kalau takkan bulan, bintang tu beragama kan? Agama Islam kan? Bulan, bintang beragama Islam, tak sesuai lah. Kalau din, sistem, maknanya matahari beredar pada orbitnya kan. Baik dengan suka maupun terpaksa, dan hanya kepada Allah lah mereka dikembalikan. 84-nya, katakanlah kami beriman kepada Allah dan kepada apa yang diturunkan kepada kami dan yang diturunkan kepada Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub dan anak-anaknya, dan apa yang diberikan kepada Musa, Isa dan para nabi dari Rabb mereka. Kami tidak membeda-bedakan seorang pun di antara mereka dan hanya kepadanya lah kami menyerah diri. Maknanya yang yang diturunkan kepada Ibrahim, Ismail itu adalah din, sistem kan. Syara'an lakum tu kan. Bukannya agama kan. Barang siapa mencari din selain din al-Islam, maka sesekali tidak akan diterima din itu daripadanya dan dia di akhirat termasuk orang-orang yang rugi kan. Okey. Yang 330 ni boleh baca 330 tu fa'akim wajhaka lid-din hanifa kan. Okey, next bro.
Okey, keduanya, pemahaman dan penafsiran para kelompok Islam radikal dan fundamentalis akan ayat-ayat Allah untuk dikontekstualisasikan dalam masa kini sehingga tidak mencederai kesucian din al-Islam dan sekaligus tetap melaksanakan perintah Allah dengan benar dan sempurna. Okey, din al-Islam sistem yang mengatur berbagai aspek kehidupan manusia, baik secara peribadi, keluarga maupun sosial. Din al-Islam ni dia meliputi apa? Akidah, kan, syariat, hukum, sosial, budaya, politik, militer, tentera kan, iptek, alam semesta, ekonomi. Maknanya, tapi hari ni orang faham agama tu terdiri pada lima rukun saja, kan? Mengucap syahadah, solat, puasa, zakat, haji, itu je, kan? Itu difahamkan, itu saja agama. Tapi din al-Islam ni, sistem yang tunduk patuh ni, yang ditaati, yang dipatuhi, itu kan, adalah mencakupi semua kehidupan manusia. Okey, next bro. Islam sebagai sistem kepatuhan, kan? Muslim, bahasa Arab dia isim fa'il, keterangan pelaku. Kata dasarnya aslama, yuslimu, islaman, wa muslimun, yang bererti kepatuhan, ketundukan, kepasrahan. Kalau di alam semesta tu, memang matahari, bulan, bintang dah patuh, kan? Dah patuh kepada sistem tuas semesta alam. Ini pengikut seluruh Nabi dan Rasul pun patuh kepada sistem hukum Tuhan ni, melaksanakan secara kafah, melaksanakan 100% lah, melaksanakan hukum Allah. Tapi masyarakat kat luar ini, dia apa ni, dia kata alam semesta ni memang Rabbul Alamin, Allah mengatur alam ni. Tapi di alam manusia, sebenarnya Allah tidak mengatur pun alam manusia hari ni. Yang mengatur hukum apa? Hukum Taurat yang mengaturkan alam manusia hari ni. Okey, terus. Okay, secara faktual, baik di dunia pada umumnya maupun di Nusantara pada khususnya, hukum yang berlaku adalah hukum negara bangsa buatan manusia, bukan hukum Allah. Kita tengok ni kan, gambar rajah kan, gambar peta dunia ni, semua bendera kan, bersekta-sekta masing-masing kan, bernegara bangsa masing-masing. Maknanya tidak, hukum Tuhan tu tak berlaku kan, din al-Islam tu tidak terjadi di kehidupan manusia. Selama negara bangsa masih eksis, maka selama itu pula sistem hukum Allah tidak dapat dijalankan secara utuh dan sempurna. Dan oleh kerananya tidak akan pernah ada komunitas yang dapat disebut sebagai umat Islam, kaum muslimin. Okey, kalau kita tengok hari ni, hukum Tuhan semesta alam tu tak berlaku di dunia ni, maka umat tu adalah umat PBB ya, kan? Kalau Malaysia ni umat apa? Umat demokrasi. Sebab mana boleh declare kan? Sebab mereka tak tahu, mereka kata Islam juga ngakulah kan, duk bawah Islam, tapi berhakim dengan hukum Taurat. Maknanya kita apa ni, yang masyarakat kat luar tu bukannya berhukum dengan hukum Tuhan lah, bukan duduk berada dalam sistem Tuhan, duduk dalam sistem Taurat. Okey, terus bro. Semua Nabi adalah Muslim. Okay? Semua Nabi adalah Muslim. Semua Nabi dan Rasul Allah adalah seorang Muslim.
yang menjadikan din al-Islam sebagai sistem yang mengatur hidup dan kehidupan umat manusia. Kita tengok Abraham kan. Muslim sudah ada sejak zaman dahulu dan berjihadlah kamu pada jalan Allah, jihad yang sebenar-benarnya. Dia telah memilih kamu dan dia sekali tidak menjadikan untuk kamu din suatu kesepitan. Ikutilah milah orang tuamu, Ibrahim. Dia Allah telah menamai kamu sekalian orang-orang Muslim dari dahulu. Dan begitu pula dalam Al-Quran ini, supaya Rasul itu menjadi saksi atas dirimu dan supaya kamu semua menjadi saksi atas segenap manusia. Maka dirikanlah solat, tunaikanlah zakat dan berpeganglah kamu pada tali Allah. Dia adalah pelindungmu dan dialah sebaik-baik pelindung dan sebaik-baik penolong. Kita tengok ni kan, Abraham pun sama. Dia pun Muslim. Boleh buka bro, tengok. Al-Baqarah ayat 128. Rabbana waj'alna muslimain laka wa min zurriyatina ummatan muslimah laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Rabb kami, jadikanlah kami berdua orang yang tunduk patuh pada Engkau dan jadikanlah di antara anak cucu kami umat yang tunduk patuh kepada Engkau dan tunjukkanlah pada kami cara-cara dan tempat-tempat ibadah haji kami dan terimalah taubat kami. Sesungguhnya Engkaulah yang maha penerima taubat lagi maha penyayang. Mana Nabi Ibrahim pun Muslim kan. Orang luar kata Nabi Ibrahim tu apa? Agama apa? Yahudi ke apa? Kan? Bukan agama Islam lah. Dia syariat dia tak sama dengan syariat Nabi lain-lain. Orang faham macam tu kan. Okey, seterusnya iz qala lahu rabbuhu aslim. Qala aslamtu li rabbil alamin. Ketika Rabbnya berfirman kepadanya, tunduk patuhlah. Ibrahim menjawab, aku tunduk patuh kepada Rabb semesta alam. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bunayya innallaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan Ibrahim telah mewasiatkan ucapan itu kepada anak-anaknya. Demikian pula Yakub. Ibrahim berkata, hai anak-anakku, sungguhnya Allah telah memilih din ini bagimu. Maka janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan Muslim, tunduk patuh. Am kuntum syuhada id hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Qala na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Adakah kamu hadir ketika Yakub kedatangan tanda maut ketika ia berkata kepada anak-anaknya, apa yang kamu abdi sepeninggalanku? Mereka menjawab, kami akan mengabdi Tuhanmu dan Tuhan nenek moyangmu, Ibrahim, Ismail, Ishak, iaitu Tuhan yang Maha Esa dan kami hanya tunduk patuh kepadanya. Okey bro, terus. Okey, kita tengok kaum Lut pun sama kan. Kaum Lut, Yusuf, Musa, Sulaiman, Ratu Balkis, Nabi Isa pengikutnya. Yang ni boleh tanda surah-surahnya, boleh semak, boleh baca sendiri. Kan? Maknanya semua nabi-nabi yang dahulu semua Muslim. Kan? Tapi orang hari ni dia faham Muslim tu adalah pakaian. Kan? Pakai tudung, pakai jubah, pakai hijab. Oh, tu Muslim tu. Kan? Sebenarnya Muslim tu bukannya pakaian. Muslim tu adalah karakter kita. Kita ni tunduk patuh ke tak dengan sistem tu Tuhan. Kan? Okey, terus.
di dasar-dasar din al-Islam. Trilogi din sebagai Miqdarul Haq. Kan? Tiga unsur dasar yang menjadi syarat ilmu tentang din iaitu satu, sistem kehidupan yang ada di muka bumi sepanjang sejarah peradaban manusia, baik mukmin maupun kafir. Kan? Sudut pandang ilmuwan ulama dalam menentukan suatu untuk sampai pada kesimpulan yang objektif ilmiah, hakul yakin secara aktual, bayinah. Rob, rububiyah, hukum. Kan? Din al-Islam tu dia mengandungi rububiyah, hukum. Hukum tu hukum Tuhan semesta alam lah. Kan? Malik mulkiyah, kekuasaan. Kekuasaan semesta alam, Tuhan semesta alam. Ilah, ma'bud, uluhiyah, umat. Umat tu pastinya umat Tuhan semesta alam juga. Dalam hal Allah sebagai Al-Alim yang maha berilmu, dia menciptakan segala makhluk di atasnya prinsip dasar mabadi salasa, yakni proses kesatuan tiga sifatnya yang utama, iaitu Allah sebagai Rabb, pengatur, Malik sebagai Raja, penguasa, dan Ilah. Islam yang hak adalah Islam yang menjelma ke dalam ketiga unsur din, iaitu hukum, kekuasaan, dan ummah. Kalau hukumnya hukum Tuhan semesta alam, pasti kekuasaan itu kekuasaan Tuhan semesta alam, dan juga umat Tuhan semesta alam juga. Okay, next. Makrifat usuluddin. Usuluddin. Kalau usuluddin ni, kalau kita faham usuluddin ni awal-awal sistem lah. Kan? Kalau kat luar orang masuk universiti kan, saya belajar ambil kos usuluddin. Pengetahuan tentang Islam sebagai satu sistem yang ilmiah. Ajaran tentang dasar-dasar din. Kan? Perhatikan amsal berikut ini. Alam tarokai fadaraballahu masalan kalimatan thayyibah kasyajaratin thayyibatin usluha sabitun wa far'uha fis sama. Apakah kalian tidak memahami tentang bagaimana Allah mencontohkan kalimat yang baik, kalimat thayyibah itu dengan sebuah pohon yang baik. Pohon yang baik itu adalah pohon yang akarnya kukuh, batangnya lurus ke angkasa. Tuti ukulaha kullahinin biizni rabbiha wa yadribullahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatazakkarun, dan menghasilkan buah pada setiap musimnya dengan seizin Rabbnya. Demikianlah Allah membuat suatu perumpamaan untuk manusia. Wa masalu kalimatin khabishatin kasajaratin khabisatin tusat min fawqil ardi malaha min koror. Diharapkan dengan perumpamaan itu mereka akan selalu ingat. Dan perumpamaan kalimat yang buruk adalah seperti pohon yang buruk, iaitu pohon yang akarnya mencuak di atas tanah sehingga tak dapat berdiri tegak sedikit pun. Okay, kalau hari ini kita kan, kita sebagai umat Tuhan semesta alam, umat Mesias, kita mesti jadi pohon yang baik lah, yang dapat menghasilkan buah yang baik kan. Setiap bulan hasilkan buah yang baik kan. Jangan jadi macam ayat yang 26 tu kan. Jadi pohon yang tak baik kan. Okey, terus bro. Kalimah thayyibah. Akidah tu, akar tu sebagai akidah, berfungsi sebagai akar kan. Akoda sama dengan buhul, ikatan ataupun simpul. Iaitu buhul ni macam akoda ni ikatan berjanji kan. Akdun suatu keyakinan yang bulat yang telah menjadi keyakinan atau ideologi yang mengikat. Wa min syarrin nafasati fil uqad, dan daripada akibat buruk yang dihembuskan oleh penyebar isu ke dalam kolbu yang mantap.
Walladzina aqadat imanukum fa'tuhum nasibahum. Dan orang yang telah melakukan janji setia menjadi orang yang berada di bawah kuasaan kamu. Surah Nisa 433 kan. Maknanya hari ini kita sebagai warga milah Abraham, kita dah berjanji kan. Tadi dah kita baca janji tadi. Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa yang mencari din selain Islam, maka segala amal perbuatannya ditolak. Dan di akhirat dia termasuk orang-orang yang merugi. Hari ini kita beruntunglah. Tuhan semesta alam pilih kita berada di dalam jalannya, Siratal Mustaqim. Mana di akhirat, di dunia kita beruntung, di selepas kita mati pun kita beruntung. Kan? Jangan cari-cari lagi din yang lain, sistem lain. Kan? Sistem demokrasi, sistem kapitalisme, istilahnya sistem Togut kan. Sebelum ni kita berada dalam sistem Togut. Hari ini Tuhan dah tunjuk kita berada dalam sistem Tuhan semesta alam. Sistem yang tunduk patuh. Okey, terus bro. Ibadah berfungsi sebagai batang. Ibadah tidak dapat dipisahkan dengan akidah. Jika akarnya adalah akar kelapa, batangnya pasti batang kelapa. Sebaliknya, jika batangnya adalah batang kelapa, akarnya pasti akar kelapa. Ibadah adalah proses untuk menghasilkan amal soleh. Muamalah berfungsi sebagai buah. Hasil dari akidah dan ibadah, makin kukuh akar dari sebuah pohon, maka semakin tinggi dan subur batang serta rantingnya. Jaminannya adalah keluarnya buah pada setiap musim. Sebuah pohon yang tidak akan berdiri tegak, bahkan tidak akan dapat hidup tanpa adanya tanah, ard. Tanah adalah media tanam, sarana yang wajib ketika sebuah pohon akan ditanam. Samalah halnya dengan din, teritorial atau wilayah tempat tegaknya din disebut Madinah. Okey, kalau din ni untuk melaksanakan hukum tersebut mestinya ada penguasa kan. Kita dinamakan sebagai khalifah kan. Ataupun hari ini PKU ataupun KU kan. Imam mesti ada tu. Tempat yang melaksanakan hukum Tuhan tu dinamanya Madinah. Ma tu tempat, din tu sistem, nah tu Tuhan semesta alam. Maknanya tempat sistem Tuhan yang bercahaya, Madinatul Munawwarah kan. Okay, next bro. Rob, Malik, Ilah, Ma'bud. Hukum kekuasaan khilafah umat Madinah kan. Mesti ada tiga unsur ni kan. Kalau hukumnya hukum Tuhan semesta alam, kekuasaan kuasa Tuhan semesta alam, umatnya umat Tuhan semesta alam, pasti tempat itu Madinah. Madinah tu kalau dulunya Yasrib kan. Apabila Islam tu tegak di Madinah, ditukar kepada Madinah. Mim tu menunjukkan tempat, kulli makan kan. Din tu sistem. Ha tu nya kepada Tuhan semesta alam kan. Tempat, din, sistem Tuhan semesta alam. Okey, terus bro. 3, hubungan din dengan wilayah. Kalau kita tengok sejarah kan, di Madinah, Mekah kan. Rasulullah kan, Rasulullah berdakwah di Mekah, pasal Makkiyah, lepas tu hijrah ke Yasrib, sana baru tubuhnya Madinah. Kenapa dia tak melaksanakan hukum Tuhan SWT di Mekah? Sebab di Mekah hukum Taurat masih eksis,
dia tak boleh laksanakan hukum Tuhan Semesta Alam di tempat ni. Contoh di Malaysia hari ni lah. Kerajaan ni masih eksis. Pasti tempat tu pun tak boleh laksanakan hukum Tuhan Semesta Alam. 3. Hubungan din dengan wilayah. Tolak ukur kesempurnaan tegaknya sebuah din adalah adanya makan, sarana atau tempat makan ya. Mim tadi ya, makan. Ganti mim tu ganti pada tempat. Dalam bentuk wilayah atau teritorial Madinah. Muhammad itu adalah utusan Allah dan orang-orang yang bersama dengan dia adalah keras terhadap orang-orang kafir. Tetapi berkasih sayang sesama mereka. Kamu lihat mereka rokok dan sujud mencari kurnia Allah dan keredaannya. Tanda-tanda mereka tampak pada muka mereka dari bekas sujud. Okey, tengok kalau orang luar kan, dia semayang tu dahi dia hitam kan. Kan? Oh, tu kira kuat dia solat tu kan. Tapi kita hari ni kalau dalam ajaran Tuhan Semesta Alam, apa ni? Nampak kan? Bulan ni hasil seorang kan. Seorang muka tu. Nampak kan? Ni bro apa ni? Ni nampak Arif kan? Nampak Lily bulan ni. Nampak tu apa ni? Masyanda kan? Tu besar tu berzikir tu. Subhanallah seorang selesai kan? Subhanallah seorang selesai kan? Kita lagi besar kepala orang tu kita selesai kan? Dan tanda tu mereka tampak pada muka mereka. Hari ni nampak kan? Masyanda, tu Frida, Cempaka, Alia, Arif. Nampak kan? Selesai kan? Berzikir kita tu kan? Selesai. Demikianlah sifat-sifat mereka dalam Taurat dan sifat-sifat mereka dalam Injil. Iaitu seperti tanaman yang mengeluarkan tunasnya. Maka tunas itu menjadi tanaman itu kuat. Lalu menjadi besarlah dia dan tegak lurus di atas pokoknya. Tanaman itu menyenangkan hati penanam-penanamnya. Kerana Allah hendak menjekirkan hati orang-orang kafir dengan kekuatan yang orang mukmin. Allah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal soleh di antara mereka ampunan dan pahala yang besar kan. Hari ini kita kena jadi tanaman yang menyenang hati ya, penanam kan. Maknanya kena setiap bulan kena hasilkan, ada penghasilan kan. Baru senang kan. Imam pimpinan kita tengok pun senang senyum kan. Dapat penghasilan. Okey, terus kemusyrikan kan. Orang menurut tradisi dan doktrin agamis, musyrik dimaknai dengan menduakan atau mempersekutukan Allah. Syirik kan, orang faham syirik ni macam ni. Apa ni, percaya pada pokok, pada dukun-dukun kan. Itu kan yang orang percaya kan. Kalau sebab tu orang hari ni dia rasa dia selesa hidup kan, orang luar kan. Sebab dia rasa dia tak musyrik pun. Dosa musyrik ni Allah tak ampun dia. Okay, kita tengok ni. Kemusyrikan yang sesungguhnya akan membuat dia cemburu dan marah besar kerana kemusyrikan itu adalah kezaliman yang amat besar. Wasiat Luqman pada anaknya. Okay. Bagaimana mungkin Allah yang maha segalanya dapat ditandingi oleh selain dia? Okay, kalau tengok hari ni, kalau kita kat Malaysia ni kan, berpatai-patai kan, tu sebenarnya bentuk kemusyrikan yang Tuhan Semesta Alam tak ampun lah. Okey, tu ayat dia kan. 668 An-Nisa 436 ni. Apa ni, Allah kata apa kan? Dia suruh mengabdi. Suruh jauhi Taurut. Kan? Kalau 436 tu. Al-Ma'idah 57, Al-Na'am 6151, An-Nisa 448. Semua tu jauh pada sistem Taurut tu. Okey, terus bro. Allah menjelaskan kedudukan dirinya dalam 3 fungsi. Allah, Rabb, Malik, Ilah. Al-Fatihah 1 kan. Surah 1 tu alam semesta.
An-Nas 114 manusia. Okey, kalau kita tengok Al-Quran ni ada 114 surah. Al-Fatihah ni bicara kunci lah. Bagaimana dalam Al-Fatihah tu ada Rob, Malik, Ma'bud. Okey. Maknanya kalau kita jadi manusia ni, nak jadi manusia yang sempurna ni, kita kena patuhlah, taat kepada apa ni, daripada satu surah pertama sampai surah 14 tu sebenarnya untuk manusia laksanakan. Okay, next bro. Kedudukan Allah sebagai Rabb. Allah sebagai sang pencipta, pengatur dan pendidik alam semesta dengan sifat Rahman dan Rahimnya. Okay. Katakanlah, apakah aku akan mencari Rabb selain Allah, padahal dia adalah Rabb bagi segala sesuatu. Dan tidaklah seorang membuat dosa melainkan kemudaratan kembali pada dirinya sendiri. Dan seseorang yang berdosa tidak akan memikul dosa orang lain. Kemudian kepada Rabb-Mu lah kamu kembali dan akan diberitakannya padamu apa yang kamu perselisihkan. Ni pun satu pun kita dapat satu jawapan kan. Kalau orang tu berdosa, kita dosa kering, orang kata, kalau orang luar cakap dosa kering kan, orang tu buat dosa, kita tak cegah, kita pun terpaling juga kan. Tapi sini Allah terangkan kita tak begitu. Kalau orang tu buat dosa, dia lah tanggung. Takkan contoh kan, kalau orang tu minum arak, kita tak tegur dia. Tiba-tiba kita pula tanggung. Dia seronok minum arak kan. Dia lah seronok. Kita tak minum arak, tak apa dapat dosa. Adil tak? Tak adil kan? Itu fahaman yang salah sebenarnya. Kalau ikut Tuhan, orang tu buat dosa, dia lah tanggung. Kalau kita buat, kita lah tanggung. Itu kan? Okey, kedudukan Allah sebagai Rabb, Rububiyah, aturan hukum Allah. Alam semesta ni memang dah tunduk patuh pada hukum Allah. Manusia ni sebab tu Allah bagi kitab kan, supaya dengan kitab itu Allah bagi Allah nak supaya manusia tu mengikut aturan yang ada dalam kitab tu. Okey, kalau kita tengok surah Yasin ni kan. Surah Yasin, Yasin wal Quranil Hakim kan. Al-Quran tu adalah hakim. Tapi terjemahan dia tulis apa? Hikmah kan. Sebenarnya hikmah ke? Perkataan hakim tu, Al-Quran tu sebagai hakim. Sebagai hakim kepada manusia. Alkitab tu kan, ketetapan tu. Kataba, kata benar, kata betul. Kan? Uktub, ketetapan kan. Al-Quran tu sebagai hakim. Hakim ni yang memutuskan. Yang memutuskan sesuatu perkara. Mana Al-Quran sebagai hakim. Sebab tu kita kena mengambil Al-Quran tu, kena baca Al-Quran ni, baru dia Tuhan SWT menghakimkan kita nanti. Kan? Kalau kita tak baca, tak faham, macam mana dia nak menghakimi kita? Tapi masyarakat kat luar, Al-Quran ni dia buat asing bagi dia. Acuh tak acuh kan. Mahjura. Mahjura tu kalau terjemahan Al-Quran tu dia tulis acuh tak acuh. Sebenarnya bukan acuh tak acuh, dia asing. Asing ni memang kalau kita baca, kita bagi terjemah dengan dia, dia rasa asing sangat lah. Sebenarnya baca untuk dan semayang, tapi jampi, tu tak asing bagi dia, dia okey. Kan? Mana mungkin kita baca tak faham, dapat pahala. Sepatutnya kita baca faham, bagi faham, baru dapat pahala kan? Betul tak? Siapapun yang memutuskan suatu perkara bukan menurut hukum Allah, maka mereka itu adalah orang-orang yang kafir, zalim dan fasik. Al-Ma'idah ni surah 5 ayat 44, 45, 47. Kalau bunyi Arabnya yang akhir tu kan. Walam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Faulaika humul zalimun. Faulaika humul fasikun. Kan? Maknanya kalau kita tidak memutuskan apa yang diputuskan oleh Tuhan SWT, maka title ni ada kat kita lah.
kafir, zalim dan fasik. Okey, terus. Ni kita tengok ni. Model kehidupan berbangsa dan bernegara, salah satu unsur dasarnya adalah undang-undang yang dibangun oleh sistem ni pluralis ni, musyrik lah, yang berpartai-partai atau bergolong-golongan saat ini sesungguhnya adalah bentuk dari kemusyrikan. Kan? Yang masyarakat luar faham, berpartai-partai ni kan, berparti-parti ni, Tuhan semesta alam berkuasa pada alam semesta saja. Tapi alam kehidupan manusia, manusia nak bebas, tu orang panggil sekular tu. Contoh sekular ni kan, apa ni, nak sembah Tuhan pergi masjid. Apabila berpolitik ikut cara hawa nafsu kan. Itu sekular kan. Berpartai-partai ni lah sebenarnya bentuk kemusyrikan. Kalau dulu saya pernah masuk dalam UMNO dululah kan. Masuk UMNO, masuk PKR, masuk PAS. Sebab apa? Nak mencari kebenaran. Konon ni kan. Sampai berjuang kan, duduk dalam PAS berjuang mati-matian. Pergi mana tu? Pergi Kuala Lumpur 3-4 pagi baru balik kan. Dengar ceramah. Zaman tu zaman apa? Fadil Nur. Dia punya apa ni, pimpinan dia dulu Fadil Nur, Ustaz Fadil Nur. Okey. 30 ni, maka hadapkanlah wajahmu dengan lurus pada din Allah. Tetaplah atas fitrah Allah yang telah menciptakan manusia menurut fitrah itu. Tidak ada perubahan pada fitrah Allah. Itulah din yang lurus. Tapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Okey, kebanyakan manusia memang tak tahu tu. Kan? Maka hendaklah kita kena fokuslah punya kolbu kita ni kepada din Allah ni, sistem. Tetaplah atas fitrah Allah yang menciptakan manusia menurut fitrah itu. Manusia ni kalau dalam talwiyah tu kan, fitrah ni manusia ni tinggal di bumi Tuhan semesta alam, pasti terikat dengan hukum Tuhan semesta alam. Kan? Yang satunya dengan kembali tobat kepadanya dan bertakwa kepadanya serta dirikan solat, dan janganlah kamu termasuk orang-orang yang mempersekutukan Allah, musyrik. 32 iaitu orang-orang yang memecah belah din mereka dan mereka menjadi beberapa golongan. Tiap-tiap golongan merasa bangga dengan apa yang ada pada golongan mereka. Kalau berpartai-partai ni kan, UMNO bangga dengan UMNO kan, PAS dengan PAS, PKR dengan PKR, parti apa lagi, Amanah dengan Amanah kan, bangga. Sama juga dengan agama Nasrani, dia cakap dia lah yang hebat. Nasrani, agama Islam pun katalah yang terbaiknya kan. Agama Buddha pun sama juga, dia kata dia juga terbaik, dia pun mati masuk syurga juga kan. Cuba kita lihat sekeliling anda hari ni kan. Manusia yang berpartai inilah yang paling banyak sekali. Malah hari ni lagi 2 bulan kot nak pilihan raya DUN negeri ni. Macam-macam dalam Facebook kan, dalam TikTok. Masing-masing mengata kau kutuk aku, kutuk kan. Semua buka habis aib yang lalu, yang lepas pun semua nak menjatuhkan antara satu sama lain kan. Tujuan apa? Untuk mereka berkuasa, untuk apa ni, untuk dapatkan atas perut kan. Perut, atas perut, bawah perut kan. Okey, terus bro. Kedudukan Allah sebagai Malik kan, sebagai Allah sebagai Malik, raja atau penguasa. Dia adalah raja alam semesta, raja hari kemudian, Malik Yaumiddin, hari tegaknya din nanti, dan raja umat manusia, Malikin Nas. Macam Sultan Johor kan, Sultan Johor, Sultan Selangor tu,
Itu bukan raja tu, itu dia manusia biasa je. Jadi hari ni mereka itu mengambil title raja tu letak pada dirinya. Lepas tu rakyat pula, manusia pula pergi sembah dia kan. Sepatutnya kita kena mengambil Tuhan semesta alam lah sebagai raja kita, Malikin Nas. Kan? Kerajaannya meliputi langit dan bumi beserta segala makhluk yang ada di antara keduanya. Dia tidak memiliki sekutu dalam menguasai kerajaannya. Okay? Maknanya dia kalau kat luar tu kan, ni bergabung dengan ni sekutu kan, Tuhan semesta alam dia tak perlu. Dia saja. Dia yang Maha Esa, dia tak ada anak kan. Qul huwallahu ahad, Allahu samad tu kan. Dia tak beranak. Dia tak penolong, dia tak perlu semua tu. Ketika seluruh makhluk di alam semesta dan umat manusia hidup sesuai dengan apa yang menjadi titah dan kehendaknya, maka kehidupan alam semesta dan alam sosial manusia akan dipenuhi keberkahan. Kita buka surah ni bro. Al-A'raf 7:96. Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa'akhaznahum bima kanu yaksibun. Jikalau sekiranya penduduk negeri-negeri beriman dan bertakwa, pastilah kami akan melimpahkan pada mereka berkah dari langit dan bumi. Tapi mereka mendustakan ayat kami itu, maka kami seksa mereka disebabkan perbuatannya. Ni kita boleh tengok ayat ni kan. Memang hari ni berkah ke kehidupan Tuhan Semesta Alam bagi berkah kan dengan kehidupan di dunia hari ni. Kau tengok apa ni dengan kepala airnya, berbagai bencana kan. Manusia tumpah darah buat kerosakan. Manusia buat rosak lah hari ni. Pecah belah kan. Kita tengok sendiri, ada sekeliling kita, kita tengok mana ayat ni dah berlaku di zaman sekarang. Okey, terus. Okey, unsur utama yang harus ada untuk dapat menegakkan hukum dan undang-undang Allah adalah aparat. Kan? Takkan Tuhan Semesta Alam nak melaksanakan sendiri hukum tu kan, mesti ada apa ni orangnya, aparat penguasa khalifah. Kalau dulu ada khalifah Abu Bakar, Umar, Osman, Ali kan, sebagai apa ni yang akan menjadi penegak din Allah. Sebab tu proses lah kan, Tuhan Semesta Alam ni proses seperti ayat apa 62 ayat 2 kan, wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum alaihim yatlu alaihim, baca ayat-ayat, wa yuzakkihim, membersihkan kan, wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah, dan mengajar kebijakan sana tu. Baru proses untuk supaya kita ni jadi karakter Tuhan Semesta Alam sebagai untuk menegakkan din Allah kan. Mana boleh tiba-tibanya ni awak jadi khalifah, tak boleh kan, mesti proses dulu bagi dia pandai. Proses mulanya dibacakan kan, lepas tu dibersihkan, disucikan kan, bukan suci yang pakai air, suci kolbu kita daripada kemusyrikan tadi. Lepas tu diajarkan kebijakan lah kan. Kekuasaan khalifah yang akan menegakkan rububiyahnya pun harus berasal dari dia kan. Pasti dia didik dulu kan. Kalau dulu orang kata Nabi Isa tu anak Tuhan Semesta Alam kan, mana anak didikan kan. Mesiah pun anak didikan Tuhan Semesta Alam juga. Hari ni kita pun sama, anak didikan Tuhan Semesta Alam juga kan.
Khalifah Allah, kerajaan Allah yang dipimpin oleh seorang Rasul dan selanjutnya dipegang oleh seorang Khalifah Rasul, pengganti Rasul, adalah anugerah langsung dari Tuhan Semesta Alam. Bukan pemberian dari penguasa bangsa-bangsa dunia. Kan? Maknanya khilafah Allah ni bukannya anugerah daripada penguasa hari ni kan. Kalau tengok sini hari ni kalau datuk-datuk Tan Sri Tasri je. Itu penguasa yang raja-raja yang bagi darjat kan. Okey, khalifah dalam din Islam adalah suatu yang wajib mutlak adanya. Tanpa adanya khilafah, pemimpin penguasa dari kerajaan Allah di dunia, umat manusia akan hidup dan tunduk pada kuasaan tirani zalim tagut. Itu nama dia musyrik mulkiyah kan. Kalau kita tengok hari ni, memanglah kan manusia ni kena ditindas, diperbudakkan kan. Tidak, diperbudakkan. Kita bekerja kan. Tengok sistem hari ni perbudakan. Contoh, hari ni kita guna petrol lah. Kita bekerja lah. Tak kisahlah bekerja, petrol, di segi makanan, bidang perubatan pun semua kita guna semua tu. Semua keuntungan tu pergi pada satu kelompok manusia kan. Maknanya dia orang hidup senang lenang lah kan. Dia yang menentukan harga, letak harga apa semua kan. Kita jadi diperbudakkan kita. Tapi kita tak sedar. Maknanya kita bersyukurlah kepada Tuhan SWT Alam. Hari ni Tuhan SWT Alam pilih kita berada di jalan ni. Kita boleh nampak yang apa ni? Yang sebenar-benar lah kehidupan. Kalau sebelum ni kita di awang-awangan kan. Kata orang-orang dulu kata apa? Kalau kita mati, kalau kita tak bayar hutang, jasad dah masuk dalam kubur, ruh kita duduk awang-awangan lagi juga. Orang tua-tua lu ajarnya tu kan. Tapi hari ni kita duduk di alam yang nyata. Yang seharusnya inilah kehidupan yang nyata yang Tuhan SWT Alam tunjuk dengan kita. Sebab tu kita kena sangat bersyukurlah kepada Tuhan SWT Alam yang telah memilih kita semua berada di jalan ni. Okey, terus bro. Kedudukan Allah sebagai Al-Ma'bud atau Ilah. Yang Al-Ma'bud ni maksud dia yang diabdi, yang ditaati, yang dipatuhi, yang dituruti. Tu sama tu kan. Ilah ni Tuhan atau Tuan. Yang ini sesuatu yang dicintai, kan? Sesuatu yang dikagumi atau sesuatu yang ditaati keinginannya. Hawa nafsu dapat menjadi ilah atau tuan bagi manusia. Kalau kita tengok hari ni, tengok surah 45, 23-nya, bro. Ini Allah kata, Ara'aita manittakhadha ilahahu hawa. Afa anta takunu alaihi wakila. Antah sabu anna aksaruhum yasma'una aw ya'kilun inhum illa kal an'am balhum adallu sabila. Terangkanlah kepadaku tentang orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai tuannya. Maka apakah kamu dapat menjadi pemelihara atasnya? Atau apakah kamu mengira bahawa kebanyakan mereka itu mendengar atau memahami? Mereka itu tidak lain hanyalah seperti binatang ternak. Bahkan mereka lebih sesat jalannya dari binatang ternak itu. Kan? Hawa nafsu sebagai Tuhan. Macam mana? Kalau dulu, kalau kita tak berada di jalan ni, kita bekerja kan, sampai ke tua. Untuk memenuhi keinginan kita kan. Tapi puji Tuhan lah kita berada dalam ni. Mana kita tahu kita mengabdi kepada Tuhan Semesta Alam untuk tegakkan din Tuhan Semesta Alam. Okay. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu ala ilmi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi
wa ja'ala ala basarihi ghisyawah faman yahdi min ba'dillahi afala tazakkarun. Maka pernahkah kamu melihat orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai tuannya dan Allah membiarkannya berdasarkan ilmunya, dan Allah telah mengunci mati pendengaran dan akal fikirannya dan meletak ketutupan atas penglihatannya, maka siapakah yang akan memberinya petunjuk sesudah Allah membiarkannya sesat? Maka mengapa kamu tidak mengambil pelajaran? Tu kalau dah sampai Tuhan SWT alam dia menutup, kita tak bagi petunjuk, kita ada tak penolong untuk menolong kita? Tak ada kan? Semua kita kena minta dengan pertolongan dengan Tuhan semesta alam aja. Okey, terus fitrah manusia kan. Itulah tadi kalau yang kita ikut hawa nafsu ni, itulah musyrik uluhiyah kan. Ni musuh ni, nafsu ni musuh Tuhan semesta alam lah sebenarnya kan. Fitrah manusia mengabdi hanya kepada Allah, dan kami tidak mengutus seorang rasul pun sebelum kamu, melainkan kami wahyukan padanya bahwasanya tidak ada Tuhan yang hak melainkan aku. Maka abdilah olehmu sekalian akan aku. Anbiya 21 ayat 25. Okey, next bro. Okey, tauhid uluhiyah. Ketaatan pengabdian tunggal hanya kepada Tuhan semesta alam. Saya buka ayat ni bro. Al-Baqarah 2133. Am kuntum syuhada aid hadara yaqub al maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika ibrahim wa ismail wa isa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Ni yang kita baca ayat tadi. Adakah kamu hadir ketika Yakub kedatangan tanda maut, ketika ia berkata kepada anaknya, apakah yang kamu abdi sepeninggalku? Mereka menjawab, kami akan mengabdi kepada Tuanmu dan Tuan nenek moyangmu, Ibrahim, Ismail, Ishak, iaitu Tuan yang Maha Esa, dan kami hanya tunduk patuh kepadanya. Ayat surah Nisa 436 ni, wa'budullah hawala tusyriku bih syai'a wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jaril junubi was sahibi bil jumbi wa ibnis sabil wa ma malakat aymanukum innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Abdilah Allah dan janganlah kamu mempersekutukannya dengan sesuatu pun, dan berbuat baiklah kepada dua orang ibu bapa, karib kerabat, anak-anak yatim, orang-orang miskin, tetangga yang dekat dan tetangga yang jauh, dan teman sejawat, Ibnu Sabi dan hamba sahayamu. Sungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan membanggakan diri. Al-A'raf 7:59, laqad arsalna nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairuh inni akhafu alaikum azaba yaumin azim. Sungguhnya kami telah mengutus Nuh pada kaumnya, lalu ia berkata, wahai kaumku, abdilah Allah, sekali-kali tak ada Tuhan bagimu selainnya. Sungguhnya kalau kamu tidak mengabdi kepada Allah, aku takut kamu akan ditipu azab hari yang besar. Okay. Mengabdi kan. Kalau surah 5156 tu diterjemah jadi apa? Jadi sembah. Kalau apa ni, itu sempatlah STA dengan
Imam 2 KSC. Dia kata apa, disebabkan terjemahan menyembah lah, manusia hari ini ramai yang tersesat kan. Kalau kita tengok seluruh dunia manusia sesat kan. Kalau kita tengok dalam TikTok tak silap, yang melontar di apa ni, Jamratul Umrah tu kan, lontar tu kan, boleh lari batu lontar kan, sebab dia menyembah kan. Tapi dia duk lontar-lontar, dia tahu tak dia lontar apa tu kan. Itulah silap menyembah. Kalau dia tahu kataan mengabdi, sangat beza, sangat jauh maknanya menyembah dengan mengabdi ni kan. Kalau menyembah ni, kalau sebagai pekerja ni, kalau bos dia datang, selamat pagi bos, oh handsome lah hari ni, cantiknya baju bos, itu menyembah, puji-puji kan. Subhanallah, subhanallah kan. Macam tu, puji-puji. Tapi kalau mengabdi ni, apa yang bos suruh buat kerja, dia siapkan lah kan. Dia tak payah puji-puji, tak payah cakap banyak, siapkan saja kan. Okey, terus bro. Ni ayat nak buka ke? Banyak ni kan. Okey. Ni surah apa ni? Tadi 759, Al-A'raf 765. Buka 765 tengok bro. Al-A'raf 765. Wa ila adin akhahum huda. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahi ghairuh. Afala tattaqun. Dan kami telah mengutus kepada kaum Ad, saudara mereka, Hud. Ia berkata, hai kaumku, abdilah Allah. Sekali tidak ada Tuhan bagimu selain dari dia. Maka mengapa kamu tidak bertakwa kepadanya? Okey, surah Al-A'raf 773 ni. Wa ila samuda akhahum solihan. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Qad ja'atkum bayyinatam min rabbikum. Hazihi naqatullahi lakum ayah. Fazaruha ta'kul fihi ardillah. Wala tamassuha bisu ifayak kuzakum azabun alim. Dan kami telah mengutus kepada kaum Samud, saudara mereka, Saleh. Ia berkata, hai kaumku, abdilah Allah. Sekali tidak ada Tuhan bagimu selainnya. Sungguhnya telah datang bukti yang nyata kepadamu dari Rabbmu. Unta betina Allah ini menjadi tanda bagimu. Maka biarkanlah dia makan di bumi Allah dan janganlah kamu mengganggunya dengan gangguan apapun. Yang kerananya kamu akan ditimpa siksaan yang pedih. Surah Kabur 29:16. Wa Ibrahim iz qala liqaumi mi'budullaha wattaquh zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dan ingatlah Ibrahim ketika ia berkata kepada kaumnya, abdilah olehmu Allah dan bertakwalah kepadanya. Yang demikian itu adalah lebih baik bagimu jika kamu mengetahui. Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlishan lahuddin. Katakanlah, sungguhnya aku diperintahkan supaya mengabdi kepada Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya dalam menjalankan din. Okey, terus. Ada hilang lah bro. Okey.
Seterusnya kita hidup ini kan, kita hidup di tengah kemusyrikan. Kalau sebelum kita Allah tunjuk jalan ni, kita berada di dalam kemusyrikan lah kan. Kalau hari ni kita duduk sebelah kanan ni, sebelah apa ni jalan Tuhan Semesta Alam, mana masyarakat ni kebanyakan hari ni berada di tengah kita ni berada di tengah-tengah kemusyrikan. Di sekeliling kita ni memang kemusyrikan berlaku, kita boleh nampak dengan hakul yakin kan. Nampak dengan yakin kan. Selamatkan dan luruskan akidah keimanan kita. Tauhid rububiyah, tauhid mulkiyah dan tauhid uluhiyah. Harus betul-betul suci dalam keimanan diri kita. Minimal dalam kesedaran kolbu. Ingat, musyrik adalah najis. Kan? Maka segala ajaran yang ada di dalamnya adalah suatu yang najis dan menajiskan. Sekuat mungkin segala bentuk kemusyrikan yang sudah dijelaskan di atas harus dapat dihindari dan ditinggalkan, khususnya secara akidah spiritual. Adapun secara praktik dalam hal hukum, semua warga negara harus tunduk pada aturan hukum penguasa atau hukum positif. Maknanya hukum positif kita kena follow lagi lah kan. Tapi secara spiritual, kita dah boleh kita boleh berprinsip lah, berakidah lah kan. Maknanya kalau mengundi, tak perlulah mengundi kan. Tak? Kalau mengundi, kalau ada perhimpunan agung UMNO orang jemput, tak payahlah pergi join kan. Kita tinggal lah terus kan. Tapi kalau sebab hukum, contoh kita kena bayar lagi, bayar cukai kan. Cukai ni kena bayar lagi lah, kena follow lagi lah. Kalau kes-kes naik mahkamah apa semua, kena follow lah. Tak boleh nak laksanakan hukum tuan lagi. Sebab hukum tuan ni belum lagi boleh dilaksanakan kan. Okey. Terus apa? Dah habis. Okey. Untuk itu kita senang nak faham kan. Din ni sebenarnya bukan agama. Itu je. Kan? Muslim ni bukan letak pada pakaian. Muslim ni letak pada karakter kita lah. Kita ni sikap kita tunduk patuh pada hukum Tuhan. Itulah Muslim. Kan? Taslim. Muslim. Muslimun. Yaslimun. Kan? Kalau din tu bukan agama. Kalau agama, bagaimana pula ayat 383 tadi kata kan, apa ni, di langit di bumi tu dah tunduk patuh kan. Takkan bulan matahari tu agama kan, beragama kan. Sebenarnya sistem kan. Senang. Kalau kita fahami pada masyarakat luar, orang India, Cina semua, kalau sistem, dia boleh terima lah. Mana mungkin orang India nak masuk agama Islam, betul tak? Nak pakai jubah kan. Adalah yang masuk kan. Tapi tak banyak kan. Tapi yang nanti berbondong-bondong nanti nak masuk sebab sistem kan. Kalau pakaian India macam tu lah kan. Nasib baik Nabi Muhammad tu orang Arab kan, pakai jubah. Kalau Nabi Muhammad tu orang Jepun, pasti pakai baju apa, kimono apa kan. Ikut budaya dia kan. Sebab Islam tu bukan atas pakaian lah kan. Okey. Kalau ada soalan boleh tanya. Saya sudahi dulu kat sini. Segala puji bagi Tuhan Semesta Alam yang Maha Pengasih dan Penyayang. Saya serah kembali kepada pembawa acara. Okey. Segala puji bagi Tuhan Semesta Alam yang Maha Pengasih dan Penyayang. Selesai sudah sampai penyampaian bahan pada malam ni. Tajuk 3.
ulang-ulanglah untuk mendengarnya supaya lebih faham, lebih kuat akidahnya lah untuk kita berada di jalan kebenaran ni. Jadi sebelum kita tutup majlis, kita bukalah pada yang nak bertanya. Okey, kita buka dulu pada kemah 1 dan kemah 2. Kemah 2 ada nak tanya? Wakilnya? Sompat. Ada. Kemah 3 ada? Tanya apa-apa? Tajuk yang disampaikan hari ni. Boleh dengar tak suara saya? Damai Sejahtera boleh dengar suara? Oh boleh, okey. Kemah 3 tak ada. Kemah 5? Ada? Wakilnya untuk tanyakan soalan? Tiada juga. Kemah 6? Tak ada bro, puji Tuhan. Okey. Kemah 6 tak ada, kemah 7 tak ada. 8 tak ada. Kemah 9? Tak ada bro, puji Tuhan. 9, 10 tak ada. Kemah 12? Okey. Daripada soft 3? Ada Bro Arif, Alia, Cepaka. Ada nak tanyakan soalan? Puji Tuhan bro, tak ada. Okey. Nampaknya setakat ni mereka faham bro, sahabat-sahabat kita di soft 4, di soft 3. Macam bro ada nak sampaikan apa-apa lagi ataupun kita nak tutup majlis ni bro Bagio? Okey. Apa ni nanti ni sebagai tajuk din Islam kan, nanti ada pembinaan lagi, terus lagi ada lagi pembinaan yang lebih mendalam lah tentang din Islam kan. Nanti sampai nanti masa nanti ada buku lagi, boleh baca kan, kalau dah dapat buku nanti kan, dah sampai peringkat ke depan nanti baru ada buku nanti, baca buku renungan spiritual tu. Tapi sekarang belum dibagi lagi lah kan. Tu kita baca tu boleh mendalami lagi lah, detail lah yang Miss Syah tulis tu. Okey, itu saja dari saya bro. Okey, puji Tuhan bro. Jadi boleh tutup majlis bro ya? Okey bro, boleh. Okey. Marilah sahabat semua. Jadi semoga kita berjumpa lagi untuk yang ke hadapan. Semoga okey untuk ingatan kita bersama. Jadi yang belum hafal untuk naskah perjanjian yang 3 poin tadi, kita hafal lah supaya akidah kita lebih kuat dengan jalan kebenaran ni. Okey, jadi kita cukupkan program pada malam ni dengan kalimat pujian. Segala puji bagi Tuhan semesta alam yang Maha Pengasih dan Penyayang. Damai sejahtera semua. Damai sejahtera semua.